Assalamualaikum, apa khabar semua? Terima kasih kerana sudi singgah ke channel saya. Saya harap semua penonton berada dalam keadaan sihat dan bahagia selalu, insya-Allah. Dalam video kali ini saya nak ceritakan satu kisah seram. Kisah yang dialami oleh seorang pemandu van jenazah dalam perjalanan menghantar jenazah daripada Kuala Lumpur ke negeri Kedah. Untuk kisah pertama ni, saya akan gunakan nama samaran Azman. Azman bekerja di sebuah syarikat yang terletak di Kuala Lumpur. Sebenarnya, Azman ni bukanlah seorang pemandu van jenazah. Jawatan dia lainlah di syarikat tu. Cuma Azman ni, dia memegang jawatan sebagai ahli majlis khairat dan kematian di syarikat tu. Jadi setiap kali ada kematian melibatkan pekerja di syarikat tu, memang Azman lah yang akan ditugaskan menghantar jenazah ke rumah waris. Pada satu hari, masa Azman sedang buat kerja di pejabat dia, Azman dapat satu panggilan telefon daripada kerani Jabatan Pentadbiran. Kerani tu bagi tahu Azman, ada seorang pekerja yang bekerja di syarikat tu dah meninggal dunia. Bila kerani tu sebut nama arwah tu, Azman memang kenal lah. Setahu Azman, pekerja tu memang dah lama terlantar di hospital. Sebab pekerja tu menghidap kanser usus. Lepas dah ambil alamat penuh keluarga arwah, Azman pun tanpa membuang masa segera menuju ke HKL, Hospital Kuala Lumpur. Azman memang dah biasalah dengan situasi macam tu. Biasanya selepas jenazah dah dibedah siasat, dah dimandikan, dah dikapankan, memang jadi tugas Azman lah untuk menghantar jenazah ke rumah keluarga arwah. Biasanya bila Azman hantar jenazah pekerja ke mana-mana lokasi, Azman akan balik terus ke Kuala Lumpur selepas menghantar tu. Azman tak pernah bermalam di mana-mana. Sebab syarikat Azman ni, bila Azman dah hantar jenazah, keesokan harinya Azman akan diberikan cuti. Jadi bila dah dapat cuti tu, bolehlah Azman ni rehat secukupnya. Sambil memandu van tu, Azman ni asyik terfikir, terkenang balik arwah. Sebenarnya Azman tak berapa kenal sangat dengan arwah tu. Sebab Azman dan juga arwah bekerja di jabatan yang berlainan. Kalau ada terserempak pun mungkinlah di kantin, di kantin pejabat. Apa yang Azman tahu, arwah adalah seorang lelaki yang berumur awal 50-an. Azman tak berapa pasti apa status pekerja tu, arwah tu. Tak tahu sama ada dia dah beristeri ke ataupun ada anak ke, Azman tak tahu. Selepas setengah jam perjalanan, akhirnya Azman pun sampailah di pekarangan rumah mayat HKL. Pada masa tu dah ramailah rakan-rakan pejabat arwah dan juga ahli keluarga arwah yang tinggal di sekitar Kuala Lumpur berkumpul dekat situ. Pada pukul 4 petang, barulah jenazah pekerja tu dibawa keluar daripada rumah mayat dan terus diusung masuk ke dalam van jenazah. Pihak pengurusan rumah mayat menyerahkan sebungkus beg plastik kepada Azman berisi barang-barang peribadi arwah semasa arwah dirawat di hospital tu. Dan beg plastik tu perlu diserahkan kepada ahli keluarga arwah bila dah sampai dekat Kedah nanti. Azman pun mula memandu, masuk lebuh raya meninggalkan Kuala Lumpur. Macam biasalah, bila Azman ni memandu membawa jenazah, Azman akan pasang CD bacaan ayat-ayat suci Al-Quran. Dan pada masa tu Azman dah mula buat anggaran. Berapa lama masa yang akan diambil untuk sampai ke rumah keluarga arwah yang terletak di negeri Kedah. Daripada anggaran Azman, perjalanan mungkin akan mengambil masa 7 ke 8 jam. Pada masa tu cuma Azman dan juga jenazah haji yang ada dalam van tu. Waris arwah yang berkumpul di pekarangan rumah mayat tadi, tak ada seorang pun nak naik van dengan Azman. Sebab diorang semua akan naik kereta masing-masing dan diorang memang dah berpakat lah nak bermalam di Kedah. Sebenarnya Azman dia ada seorang lagi kawan yang biasa menemani dia menghantar jenazah. Tapi pada masa tu kawan Azman ni ada urusan lain. Katanya anak dia baru pindah sekolah, jadi agak sibuk lah. Azman sebenarnya tak kisah sangat bawa van mayat tu sorang-sorang. Tapi bila perjalanan jauh macam tu, ada dua perkara yang buatkan Azman risau. Azman risau kalau-kalau van tu rosak tengah-tengah jalan. Dan lagi satu perkara yang buatkan Azman risau adalah nak mencari rumah si mati. Tak tahulah bila dah sampai dekat Kedah nanti, tak tahu senang ke ataupun susah nak jumpa rumah keluarga si arwah tu. Azman dah buat kerja ni, kerja menghantar jenazah ni selama 5 tahun. Sepanjang 5 tahun tu, Azman belum pernah berdepan dengan situasi yang aneh ataupun menakutkan. Pada mulanya, perjalanan semuanya berjalan lancar. Tapi bila dah sampai dekat exit Bukit Beruntung, trafik mula sesak dan akhirnya jam. Sebab dekat exit Bukit Beruntung tu ada berlaku satu kemalangan. Jadi Azman dah terkandas dekat situ sekitar 2 jam. Bila dah jadi macam tu, Azman terpaksa cari satu perhentian. Sebab dah dekat nak masuk waktu maghrib.
Sekali-sekala Azman akan menoleh ke arah belakang untuk nak memastikan keranda dan juga jenazah tu berada dalam keadaan baik. Di antara kerusi pemandu dengan bahagian belakang dipisahkan oleh jaring besi. Pada masa tu, bila Azman toleh ke belakang, tiba-tiba dia rasa berdebar dan tak sedap hati. Azman sendiri pun tak tahu kenapa dia rasa macam tu. Azman pun cepat-cepat istighfar dan dia cuba tenangkan diri. Azman cuba fikirkan perkara lain, tapi tak berjaya. Azman masih lagi rasa berdebar dan tak sedap hati. Tak lama lepas tu, Azman pun berhenti dekat satu perhentian, perhentian Tanjung Malim. Bila dah selesai solat maghrib, Azman pun sambung perjalanan. Dalam perjalanan tu, Azman call lah, call isteri dia, call anak-anak dia, bersembang untuk hilangkan bosan. Bila Azman dah sampai dekat exit sungai, hujan mula turun dengan lebat. Hujan turun dengan sangat lebat pada masa tu, disertai dengan petir. Jadi Azman terpaksa memperlahankan kenderaan, memandu dengan lebih berhati-hati. Tiba-tiba terdengar satu bunyi yang sangat kuat daripada arah belakang. Pum! Bunyi dentuman yang sangat kuat. Azman terperanjatlah pada masa tu. Azman cepat-cepat memperlahankan kenderaan dan berhenti di tepi jalan. Azman cepat-cepat istighfar dan mengurut-ngurut dada sebab dia sangat-sangat terkejut pada masa tu. Pada masa tu, Azman dah berhenti dekat bahu jalan. Azman pun nyalakan lampu kecemasan. Pada masa tu, Azman nak keluar daripada van nak pergi tengok kat belakang, tak boleh sebab hujan lebat sangat. Lagi satu, Azman takut kalau-kalau ada kereta yang memandu laju merempuh dia kalau dia keluar. Jadi pada masa tu, Azman cuma boleh menoleh aje, menoleh ke arah belakang. Bila Azman tengok, semuanya okey. Keranda tu berada dalam keadaan asal. Macam tu juga jenazah yang berada dekat dalam. Pada masa tu, Azman dah mula pelik. Daripada mana datangnya bunyi kuat tadi? Azman fikir mungkin keranda tu terbalik, jatuh. Sebab itulah bunyi apa, bunyi kuat macam tu. Tapi bila Azman tengok, tak ada apa-apa pun. Semuanya macam keadaan asal dekat belakang. Bermacam-macam persoalan bermain dekat dalam fikiran Azman pada masa tu. Dan Azman dah mula berfikir perkara-perkara yang pelik. Akhirnya Azman buat keputusan untuk sambung balik perjalanan. Azman terpaksa memandu dengan perlahan disebabkan hujan yang sangat lebat. Azman cuba tenangkan perasaan dengan menghayati bacaan ayat-ayat suci Al-Quran yang dah dipasang dalam van tu. Masa pun berjalan. Sedar tak sedar dah masuk waktu isyak. Jadi Azman ni dia berhentilah dekat satu perhentian untuk solat isyak. Hentian tu adalah hentian rehat Sungai Perak. Bila Azman dah parking van, Azman pun jengoklah dekat belakang. Pada masa tu Azman terkejut. Sebab keranda yang tadinya duduk elok sekarang ni dah berada dekat lantai van. Keranda tu dah terjatuh dan penutup keranda tu dah terbuka, dah separuh terbuka. Jadi boleh nampaklah jenazah yang ada dekat dalam keranda tu berbalut dengan kain putih. Bila Azman tengok macam tu, memang dia berdebar lah. Azman rasa pelik sebab mula-mula tadi masa bunyi dentuman yang kuat tu, Azman tengok tak nampak apa-apa. Tapi bila dia teruskan perjalanan sampai dekat apa, hentian rehat Sungai Perak tu, dia tengok keranda tu beralih pula. Keranda tu dah berada dekat atas lantai van. Sepatutnya tadi masa bunyi dentuman kuat tu lah dia nampak apa, keranda tu berada dekat bawah. Lepas tu Azman fikir lagi, macam mana keranda tu boleh jatuh ke bawah sedangkan tak ada satu pun lubang yang dilanggar. Tak ada apa-apa yang boleh menyebabkan keranda tu jatuh ke bawah. Pada masa tu Azman keluar daripada van dan pergi ke bahagian belakang, buka pintu belakang dan masuk. Azman pun angkatlah keranda tu, letak semula ke macam mana keadaan asal. Azman tutup balik apa, penutup keranda, semuanya macam keadaan asal. Pada pukul 1 pagi, Azman pun sampai dekat Tol Alostar. Masa Azman berhenti dekat apa, pondok tol tu nak bayar tol, satu lagi perkara pelik berlaku. Azman terperasan gadis yang jaga pondok tol tu masa Azman nak bayar duit, muka gadis tu tiba-tiba berubah menjadi pucat dan dia nampak sangat-sangat panik, seolah-olah takutkan sesuatu. Gadis tu kerap kali memandang ke arah belakang, memandang ke arah tempat yang ada jenazah dan juga ada keranda tu. Masa gadis tu nak bagi balik baki duit, gadis tu seolah-olah menunjukkan ke arah belakang, seolah-olah gadis tu nak bagi tahu ada benda yang tak kena dekat belakang. Masa tu Azman tergamam, dia tak tahu nak cakap apa. Tapi pada masa tu hati Azman yakin memang ada benda tak kena dekat belakang ni. Bila Azman dah ambil duit baki tu, Azman pun teruskan perjalanan. Lebih kurang sejam lepas tu sampailah Azman dekat destinasi. Azman tengok dah ramai saudara mara arwah sedang menunggu. Lepas tu macam biasalah, barang-barang peribadi arwah diserahkan kepada keluarga. Jenazah pun dah diusung masuk ke dalam rumah. Bila semuanya dah selesai, Azman pun minta diri nak balik semula ke Kuala Lumpur. Sebenarnya pada masa tu ahli keluarga arwah ni ada pelawa Azman untuk bermalam di rumah tu. Sebab diorang semua kesian tengok Azman keletihan sebab perjalanan jauh. Tapi Azman menolak dengan baik lah. Azman pun teruskan perjalanan nak balik semula ke Kuala Lumpur. Dalam perjalanan balik tu, Azman dah merancang untuk berhenti sekejap dekat Tol Alostar.
Sebab dia nak tanya gadis yang menjaga pondok tol tadi, apa yang dia nampak. Bila dah sampai dekat tol tu, Azman hentikan kereta dekat bahu jalan. Azman pun keluar daripada kereta, berjalan menuju ke arah pondok tol tu. Pondok tol yang ada gadis yang tunjuk ke arah belakang tadi. Masa tu memang sesuai lah. Sebab apa? Pada masa tu dekat tol tu memang lengang. Tak ada kenderaan yang keluar masuk. Bila Azman dah sampai dekat pondok tol apa gadis tu, Azman pun bagi salam. Assalamualaikum. Masa tu gadis yang jaga pondok tol tu terkejut tengok Azman. Gadis tu pun jawab salam. Waalaikumsalam. Masa tu Azman tengok gadis tu masih lagi dalam keadaan takut. Jadi pada masa tu Azman ni dia cuba tenangkan gadis tu. Dia perkenalkan diri, dia bagi tahu dia daripada mana, datang ke situ nak buat apa, lepas tu dia nak menuju ke mana pula. Bila Azman nampak gadis tu macam dah okey sikit, dah tenang sikit, barulah dia tanya. Azman pun tanyalah gadis tu. Azman tanya, sebenarnya apa yang cik nampak tadi? Akhirnya gadis pondok tol tu pun ceritalah dekat Azman. Tapi dia cerita tu macam tersangkut-sangkut. Dia takut nak bagi tahu. Gadis tu cakap, dia nampak jenazah yang ada dalam keranda tu perlahan-lahan bangun dan duduk betul-betul di belakang kerusi Azman. Bila Azman dengar penjelasan daripada gadis tu, Azman jadi kelu, tak mampu nak berkata-kata. Bulu roma Azman serta-merta meremang. Azman tahu tak mungkin gadis tu berbohong ataupun mereka-reka cerita. Tapi Azman tetap bersyukur. Bersyukur sebab dia tak nampak apa yang gadis tu nampak. Kalaulah dia nampak benda itu masa dia tengah memandu van, mungkin akan berlaku perkara yang lebih buruk. Pada masa tu Azman buat keputusan untuk tak teruskan perjalanan. Azman berhenti dekat masjid yang berdekatan. Dan Azman bermalam dekat masjid tu. Bila dah masuk waktu subuh, dah siap solat subuh semua, barulah Azman sambung balik perjalanan balik ke Kuala Lumpur. Setakat tu sajalah video saya pada kali ini. Saya harap anda semua terhibur. Jika anda suka dengan video ni, jangan lupa like, share dan komen video ni. Jangan lupa subscribe dan tekan butang loceng untuk dapatkan notifikasi video saya yang seterusnya. Bagi anda yang nak berkongsi kisah seram, boleh hantar ke alamat email yang tertera dekat bawah. Janganlah takut kepada makhluk, tetapi takutlah kepada pencipta sekalian makhluk. Semoga kita bertemu lagi di video saya yang seterusnya. InsyaAllah. Assalamualaikum.